Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Microsoft telah memperkenalkan beberapa peranti terbaru. Antara peranti yang diperkenalkan adalah Surface Pro 7. Ia membawakan skrin 12.3 inci, dijana chip Intel Core generasi ke-10, memori LPDDR4X sehingga 16GB RAM dan storan 1TB SSD. Peranti ini turut menyertakan kamera belakang 8MP dan kamera hadapan 5MP. Bersama-sama pengenalan Surface Pro 7, jenama ini turut menampilkan komputer riba terbaru iaitu Surface Laptop 3. Ia dikuasakan oleh chip Intel Core generasi ke-10 pada model 13.5 inci, sementara variasi 15 inci bakal hadir dengan chip Ryzen Surface Edition. Buat masa ini, ia akan ditawarkan di Amerika Syarikat bermula 22 Oktober kelak. Bukan itu sahaja, Microsoft turut memperkenalkan dua model peranti boleh lipat iaitu Surface Neo dan Surface Duo. Untuk Surface Neo, ia dijangka dengan sistem operasi Windows 10X yang telah dioptimasikan penggunaannya. Sementara Surface Duo pula menggunakan dua skrin 5.6 inci yang boleh diputar sehingga 360 darjah selain turut hadir dengan sistem operasi Android. Kedua-dua peranti boleh lipat ini dijangka akan ditawarkan pada tahun 2020 kelak. Selain itu, Surface Pro X turut diperkenalkan dengan jenaan chip berasaskan ARM. Ia dilengkapi skrin 13 inci, dikuasakan oleh chip Surface SQ1 serta menyokong LTE. Tidak ketinggalan juga, Microsoft memperkenalkan Surface Earbud yang menyokong audio dan mikrofon untuk kawalan pintar Cortana. Namun, tiada butiran lanjut mengenai penawaran kesemua peranti untuk pasaran Malaysia. Lazada dan Citi kini melancarkan kad kredit tersendiri yang dinamakan Kad Kredit Lazada Citi. Kad ini menawarkan mata ganjaran untuk pembelian selain memberikan pulangan wang tunai sehingga 20% untuk tambah nilai Lazada Wallet. Ia akan mula ditawarkan di Malaysia dan akan diperkenalkan secara berperingkat di Asia Tenggara. Akhir sekali, Celcom menawarkan promosi internet percuma tanpa had selama 1 jam sehari. Promosi ini akan ditawarkan sehingga 31 Disember kelak. Bagi yang berminat, ia boleh didapati melalui langganan Ultra Pass yang aktif dan boleh ditebus melalui aplikasi Celcom Live. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amaz 24.